Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk UMNO boleh dapat sokongan China jika terus kerjasama dengan PH Ahmad Mazlan. Kangar, UMNO boleh mendapatkan sokongan masyarakat China sekiranya kerjasama dengan Pakatan Harapan PH diteruskan, kata Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT, Dato' Sri Ahmad Mazlan. Katanya dinamik politik menunjukkan sokongan kaum China semakin berubah tahun demi tahun bermula pada pilihan raya umum ke-12 pada 2008. Jika kita lihat PRU 2008, masyarakat China sudah mudah beralih sokongan kepada DAP diikuti PRU 2013 di mana sokongan mereka kepada DAP terus bertambah. Pada PRU 2018 pula, hanya 5% masyarakat China tidak sokong DAP. 5% pula menyokong parti lain DAP. PRU lalu coraknya masih sama, majoriti masyarakat China tetap sokong DAP. Oleh itu, saya tak nampak pada PRU ke-16 nanti masyarakat China akan beralih sokongan selain kepada DAP. Disebabkan itu, kalau kita UMNO ingin dapatkan sokongan masyarakat China, tentulah sokongan kepada PH yang diketuai Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim boleh diteruskan, katanya. Beliau yang juga Timbalan Menteri Kerja Raya berkata demikian kepada pemberita selepas majlis sembang santai anjuran Badan Perhubungan UMNO Perlis dengan kerjasama UMNO Bahagian Kangar semalam. Dalam perkembangan lain, Ahmad menjelaskan tiada usaha ke arah menghidupkan semula kerjasama UMNO dan PAS melalui muafakat nasional seperti disarankan Mursyidul Am PAS, Datuk Hashim Jassin. Yang berlaku sudah berlaku, seperti saya sebut sebelum ini, jika kita terus bersama Perikatan Nasional PN dan PAS, maka UMNO sudah tidak ada peluang lagi untuk kembali menang kerusi di empat negeri Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu kerana siapa yang menang akan terus kekalkan kerusi itu. Ada kerusi UMNO yang PAS sudah menang di empat negeri itu. Kerjasama bukan tak pernah wujud kerana pada pilihan raya negeri Melaka, Sabah dan Johor pun kita pernah tawarkan kepada PAS kerjasama namun semua ditolak PAS. Bayangkan jika mereka terima kerjasama itu sebelum ini, tapi mereka yang menolaknya, katanya.